2022. Masuk bawah. Masuk terus. Penat ke? Nampak dekat sana. Thank you.
Tu apa pula tu? Masih lawan. Betul, betul, betulnya keluar. Eh, lawan lagi. Apa? Kelek. Jangan dia selit balik bawah sudah. Keluar lagi, Hangsi. Berjemur si. Berjemur. Ui, panas. Dah nak masuk 10 minit. Tadi air rekod lambat lah tu. Ni dah nak masuk 10 minit. Wih, panas kamera.
Tak sakit ke tangan? Tak. Soalnya. Net tak cukup besar. Semua ni. Mana? Ye ye. Poket ada apa-apa tak? Okey, kamera.